chân chưa cầm ai tổ bà hãy phép hút dính lưu xe Nói cái chân cái rộng đến đây bác Cái chân cái rộng đến đây bác Ồ, xin mang rộng đến đây bác, xin mang rộng đến đây Hả đồ Phép dính lưu xe, nói cái chân cầm ai tổ bà hút bà qua Acha Xin lời đấy, mới cái chân qua Đồ bà Mới cái lấy thẳng bóng xuất Ở ra, cái gì Kenapa saya mahu segi design tu? Saya mana tak? Nampak saya berapa? Acha design ni sih. Yang hari ni saya mahu kau post time. Valentine's. Okay. Kenapa ini sih? Kamu itu apa? Asyik sih. Guess kau ini apa? Guess kau ini ada you lah, berapa ni ada? You di lah ya. Ini botol tu pirut. Lalu? Nampi sih dia apa? Measuring pack tu pirut. Mungkin 60 ml fakira, 40 ml fakira, nanti ada 145 fakira. Jadi mungkin kau tu lah ya. Wall clock ada dalam ni tu, yang tu saya sih buat dalam piece. Kita, nah, sini, mai di kitchen kita ni kita siul ya. Ah, hello guys, kita ini live music Lachung Queen dan ni, miam di kereta orang live berak halam ni tu bu, ID, si di hotel sida, ko staff punya live ni, aduh, aku music, si di hotel sida staff punya live si. Aku ini mandung datang lagi kerma itu ubra kereta ubra, hebat pang bodo ulak sege. Ada aku ini semua aku ini manager ko, langsung pun di manager semua lagi. Monsuk mang mai ini ni ko monsuk ko. Aduh parin itu di kau mandung datang lagi hebat kerma itu ubra ini sih ko. Counter semua ni ko. Jadi aku sih counter sih check tahu sih, mui counter sih kerma itu ubra ini ko. Sisi ni counter ko. Oh, si sih ni kau itu nak. Asyik kamera dah. Ah, limtang tu. Limtang ko. Acha, sihna? Sihna zero point dah. Oh, duga sihna? Sihna guru dama black kain orang. Wah. Kain ni tu. Acha, pai nui. Cakap tu sih dah report sih dah ibu ni buka. Ah, sih dah mai min lawu ni. Mai phone number lawu ni. Aduga masa kedai dia laprain lawu ni. Wah. Dini tak tahu mai gari number lawu ni. Aduga Mau itu pack kira lah, na min kira lah, na itu law ni, itu lawyer kan, mau yang samsai room dia kan. Si kayak apa maintain order dari polis na, mana law ni bersalah law dia itu approximately 3 to 5 lakh naya bersih dah. Acha. Si maintain order. Acha. Room si makal kira lah, room si. Kau si room si makan hum naya ba, itu makal kira na, kau si kau ni luxurious room kau ni, makal kira na, kau si normal, dugaan, ah ground floor kira na, apa ni si kau si single bed. Kau, demain lagi ya. Aduh, tu rumah tak kisah luxury atau luxurious ya. Ha. Aduh, sebenarnya sih kemarin kita buat sahur sih. Rumah kita buat kerja minyak kita. Aduh, sih kalau mau VIP gumba, nanti guest pasal gumba, pasal apa gumba lah. Kau tu dah tu punya charge 1,800 itu gumba lagi. 1,800 to 2,800 gumba lagi. Acha, per head tu kau. Ha. Aduh, apa sih bed size ni kerja? Bed size ni king size bed ni, my facility ada tu. Maaf, tu room service pang ni. Aduh, minta tu mana tap linggal mana cah linggal, kalau muka room service tau ni. Aduh, itu sih room besar gaya musim ni kuat. Oh, room si ubu panjang ni musik. Ah, sini apa kuat? Acha. Nanti nanti. Si table dek. Siom gitu si tamnya mana? Juga siom na. Uff. Nale hei. Washroom oke. Acha, washroom. Grizzard apa? Mandi tinggi besar ni na. Simbol grizzard hamdul sih ada hanangan lari kita umi na. Misu tinggi besar ni na sahab di pam di pam. Pam rakun ya. Tu, jadi family room dah muka sese. Acha. Project sini aku family room macam seri. Itu hard bos. Hard. Acha, asyik sih na? Family room. Family room ni buka. Okay. Si, mana king size bed ni? Mana? Single. Single bed ni buka. Yang mana? Si ki window tu tuh pasal perlu hamper yang. Kalau si view room tu ni, mana di family? Aduh, kalau
Kerja tang-tang belakang number view room di piye apa ni? Aduh ke? Agi yang tu nak pergi kamera ni, bawa wine shop ni apa? Mandi si hotel tu wine shop kumpul. Asyik green life sih. Acha. Aduh si kita bide ni panam ni apa? Aduh si hotel tu view kumpul tambah di kampung kami dekat kumpul mama ni ada tu dia pergi saya risk ni saya pocket money di petok dah umpam ni apa? Aduh kau ni agi tuan tu tambah ni apa? Forex. Si si nak kenal gini family room ko, family room tu yang nara yang tu jadi smart oye. Aduh, mui wasum di room tu ni mana nak cua? Wasum di mana? Wasum di mana cua? Acha, wasum di room ni mana ye? Cuma, okay. Wasum ni tu hambi bisi sabun apa ga? Sabun hambi ni, aduh ga face towel hambi ni, aduh ga, aduh wasum di masa tu wasum ni perlu lagi rakni. Tuan, kau ni mui nak kaya kumpul kapi ya, cuma kapi ni. Acha. Aduh, single room aja bisa di kas kiam sahur lah. Single room tu kas di single, tuh lainnya aje sampai. Kalau itu hujuk dia punya muk single room sih, yang jelas sih kuah. So single room ki price ni kemain ni apa? Single room ki price sih. Single room deh, nama bikers kau ni lah, bikers atau top bikers yang lap. Ni home madam belai dia aku. Aduh, mui na extra mattress ni, ni pun ni DP re mui. Single room soalnya tuh tiap pick pun dia nak jadi tuh sahur. Sini ada rumah sini apa? Mini capacity apa? Ha, mini. Ada sini per head tak kira apa? Per head tu isi 1300. Acha. Per head tu di, misalnya nak hai bukan sini makai isi hotel di tukar ni apa? Ha, hotel. Aduh, guessing lah, hoi. Guessing lah, order isi lakpo pot matam dah. Seno tau bukan ni apa? Ha, pot isi low. Aduh, you di kam bapang je, hai bukan. You sini pang bah, all mong pang ye. Aduh, ga mansion house pang ye. Aduh ga roll stack, roll blue. Aduh ga muka Sikkim gi, mui si state gi local made pa. Aduh ada cara ni, aduh tu pangai sign up gumba, gumba tu mui gi red wine gumba. Aduh tu aku susu mui dukan bungsang lagi jeng ni, kemai tau lah juga. Acha, sisi na. Mungkin di show pay tu sih leh, tu, aduh ga, niam tham juga, posesi ni sih leh, acha, aduh price nak kemai tau ba? Price, asyik tu se, asyik all mungkin price se, wine shop tu low di 80 ni, asyik quarter mesen, aduh bisi tu 120 deh yole. 120 deh. Mandi aku tek search ke tu iyal nuka. Aduh si hit beer abis na, si na Sikkim ni apa malik ba? Sikkim ni leh. Acha, si na kya? Asi no 120. 120. Black horse rum. Ah. Si kau ina? Asi kau cakap bottle tu kamera lawa eva. Asi kau cakap only 220. Acha 220 ya. Kim share ko. Hanibi. Si kim you malik kau cakap? Hai si. Indo si dah cakap kau tu si dah mohon apa ambo mohon order tau di si dah dun tong mana eva ada tu tong eva. Mandi. Guest kena gumba madi. Kamu YouTube cakap kita yau ni nak orang kita menam canggah menam kuat per kitchen dan nampu nampu di moisu yang risk lay moisu kitchen canggah check tau dah moisu pang ni moisu complain tau dia tu hotel tu ban tau dia tu nak kau tu mana yum macam apa sahaga si dah lain macam stop tau si dah tiba kuat si dah lain macam tau kan ni Lachung Queen di hotel di information sih aduh si kena tau ni si Si hotel sih, yang nungai ko, yang nungai abdi. Miam so, hai ram ni Sikkim dah, aisy kereta orang libra, kota libra, aisy si hotel sih dia yau ke libra ni, aduh ko. Makatan, yau naik demak dia koi brother, ko. Makan so pesan information sih, lau kay makan dikit so. Miam so koi ning bukot ning lagi dia. Ah, si si dah dom kandek tau bivi ani, aduh ko. Si ki gari sih nak kemai tau ba. Si gari sih, oke, apa yang si dia magik. Kamu law punya apa yang nak? Sihir meloy-loy dia kan hanggil law punya apa? Kayu gumba, na ayek jauh dia. Sih ma isi ki, vehicle ki transport facility di ma panggani apa? Panggani di mana? Hospital gumba mana? Sih tadi hospital gumba di tangi tu. Sih by game police station gumba cakalaga. Ika na ayek, aduh mi mang record tu an information. Kamu lawi tu asura ki, kamu apa nak garis hamzah punya apa sih tu? Aduh, ay tau sih keno tau ni. Hebat, soal ini tu restoran macam apa sahaja ni nak pautai, kemai tu apa? Soal macam apa aroma dia tu deh, aroma dia. Hai hai.
from the restaurant cafe and sa ni the adum snacks coffee doga adum happy aro hap simba ni kana gumba ek la la lai sabi pakang khom na ga na ta ga moi ge time pass ta na ga dum ba sa mata ma di sa ni cafe sa ma de cha am yam su interest lai ra gi ding sai sign book to the yarum but say mkhai loin lai ra de the contact aro ga dum yam su sikim Not Sikkim, the Nego in the Labsiqua, not Sikkim Lachung, near Powerhouse. Parade the information to Lai Rabni, Adam, in a coining Makonimba, Amatur, Krika, Sanin Malayasu, Adam, Lakwea, Niko, a sea hotel sida, price Yam Neme, Miam Hotel Yena, Matam, the facilities Yam Pazay, for Parade this might orgadum, I see you box in Lujin, Kage, Yam Salvino, Ying by the Mukiam Wiser. Thank you so much. I don't know the behind me last. Hi, hi, Maruk, Maruki the Mug. Man, I see my number. I see my eye. I do my video to like to view, subscribe to you. The main comment pinning to them PVR. See you all, Luis. Bye bye.